Okay, mula-mula sekali korang kena receive task ni. Kemudian pergi dekat step 1, klik the YouTube link. Okay, dia akan masuk dekat YouTube. Kemudian subscribe dan like. Kemudian screenshot. Dah screenshot tu, boleh balik ke belakang. Ni task ni pastikan receive dulu ya. Pastikan receive. Okay, sudah receive. Kemudian korang boleh pergi back. Okey, pergi dekat ni, me, okey. My task, okey, my task. Lepas tu dekat sini, pilih dekat sini, submit. Okey, masuklah gambar yang korang dah screenshot tadi. Okey. Tunggu dia loading, dia akan masuk dulu baru submit. Dan pastikan dah masuk baru submit, okey. Task has been submitted, waiting for review. Okey, macam tu saja. Lepas tu korang akan tunggu dia, after dia checking, dia akan, bila dah siap, dia akan tulis finish. Satu hari boleh tiga task saja untuk ordinary. Okey, itu saja.